Yalah. Happy birthday. Happy birthday. Selamat hari jadi yang ke nambah. Rekam apa? Yes. Apa ada hadiah? Apa ada hadiah? Pintu. Buka lah mana tahu. Buka lah thank you dulu. Koyak je. Priceless. Sebenarnya, tengok ni. Sekejap. Kat belakang ni. Sekejap, saya tak boleh zoom. Dia tulis apa? Oh. Yo. Dia berdiri ni. Ha. Itu kompas. Terima kasih bapa sebab belikan jam pintu ni. Terima kasih. Janji apa? Janji belajar semua. Okay. Belajar elok-elok lah, jadi tinggi udara semua. Wow. Wow, okay. InsyaAllah, amin.